Hello. Hari ini kita tengok satu tajuk yang baru iaitu tajuk 4.2 muatan haba tentu. Kalau kita parking kereta di bawah matahari, kereta tu akan dipanaskan oleh cahaya matahari. Tetapi kalau kita bandingkan suhu antara kaca dengan badan kereta yang dibuat dengan logam, kita akan dapati suhu bagi badan kereta tu adalah jauh lebih tinggi daripada suhu kaca. Kenapa? Untuk nak faham konsep ni, kita nak gunakan satu kuantiti fizik iaitu muatan haba. Apakah itu muatan haba? Muatan haba ialah jumlah haba yang mesti dibekalkan untuk meningkatkan suhu sebuah objek sebanyak 1 darjah Celsius. Katakan kita sekarang ada dua bekas. Bekas A dan bekas B. Katakan bekas A ni diisikan dengan 2 kg air. Dan bekas B ni diisikan dengan 4 kg air. Dan kalau kita panaskan kedua-dua bekas A dan B, kita akan dapati air di dalam bekas B itu susah dipanaskan kalau kita bekalkan kuantiti haba yang sama, suhu bagi bekas B ini akan menjadi lebih rendah daripada suhu bekas A. Ini adalah disebabkan oleh air di dalam dua bekas ini, dia mempunyai muatan haba yang berlainan disebabkan oleh berlainan jisim. Dan sekarang katakan kita tukarkan cecair di, dalam bikar B ini, kita tukarkan jadi 2 kg minyak. Tadi, bikar A diisi dengan air. Sekarang bikar B ini kita isikan dengan minyak. Kedua-dua cecair di dalam bekas ini ialah 2 kg. Tetapi, dia adalah jenis bahan yang berbeza. Dalam A ini, kita ada air dalam B ini kita ada minyak. Dan kalau kita nak panaskan kedua-dua jenis cecair ini, kita akan dapati minyak adalah lebih senang untuk dipanaskan. Suhu dia adalah lebih tinggi. Dan air ini dia mengambil masa yang sangat panjang untuk meningkatkan suhu sebanyak 1 darjah Celsius. Jadi dengan ini kita faham, muatan haba ini dia sebenarnya bergantung pada dua faktor. Yang pertama ialah jisim objek. Yang kedua ialah jenis bahan. Kalau kita nak gunakan formula untuk tuliskan muatan haba bagi sesuatu objek, kita boleh tuliskan dengan cara ni. Muatan haba sama dengan Jumlah haba yang diserap ataupun dibebaskan kita gunakan Q. Kita ambil jumlah haba ni bahagikan dengan perubahan suhu. Delta ni maksudnya perubahan, yang theta ni maksudnya suhu, perubahan suhu. Jadi apabila kita gunakan haba yang diserapkan oleh objek itu ataupun dibebaskan oleh objek itu, kita bahagikan dengan perubahan suhu. Kita akan dapat jumlah haba yang dibekalkan untuk meningkatkan suhu itu sebanyak 1 darjah Celsius. Dan oleh sebab kita gunakan formula ni, dalam formula ni tenaga haba unit dia, unit SI dia adalah Joule. Dan SI unit bagi suhu ialah Kelvin. Maka kita boleh tahu unit bagi muatan haba C ialah Joule per Kelvin. Selain daripada Joule per Kelvin, ada lagi satu unit yang selalu kita boleh pakai iaitu Joule per degree Celsius. Ini pun boleh kita pakai. Tetapi hanya Joule per Kelvin ini merupakan SI unit bagi muatan haba. Tadi kita sudah tahu sebenarnya muatan haba ni dia dipengaruhi oleh dua faktor iaitu jisim objek dan jenis bahan. Kalau dia dipengaruhi oleh dua faktor, jadi kita susah untuk nak tahu sifat bagi suatu bahan. Untuk memudahkan kita membuat bandingan antara sifat bahan, biasanya kita akan bandingkan muatan haba ni dengan menetapkan jisim objek itu sebagai 1 kg. Jadi kita perkenalkan satu konsep yang baru iaitu muatan haba tentu. Perkataan tentu ni dia merujuk kepada per unit jisim. Atau per kg. Jadi kalau kita rujuk pada formula tadi, formula ni, kalau kita nak takrifkan muatan haba tentu kita gunakan formula yang sama saja, cuma kita tambahkan dengan satu lagi syarat, iaitu kita bahagikan dengan jisim. Jadi, muatan haba ialah kuantiti haba yang mesti dibekalkan untuk meningkatkan suhu 1 kg bahan sebanyak 1 darjah Celsius. Dan oleh sebab kita sekarang ada formula yang baru ni. Kalau kita salinkan formula ni, kita susunkan balik, kita akan dapat C sama dengan Q per M delta theta. Ini adalah formula bagi muatan haba tentu. Ini adalah kuantiti haba. Unit dia adalah dalam joule. Ini adalah jisim bahan tu. SI unit dia ialah kg. Dan ini adalah perubahan suhu bagi bahan tersebut. Ini SI unit dia ialah kelvin. Jadi kalau kita nak tahu SI unit bagi muatan haba tentu, SI unit dia ialah joule per kg. per Kelvin. Dalam soalan SPM, bergantung kepada sumber tenaga yang berlainan, soalan yang melibatkan muatan haba tentu mungkin memerlukan penggunaan konsep ataupun formula yang lain untuk mengira tenaga haba. Contoh, kalau katakan kita ada satu objek yang sedang bergerak dan dihentikan oleh daya geseran. Jadi, dalam kes ni, tenaga kinetik tenaga kinetik telah ditukarkan menjadi tenaga haba. Dan formula untuk tenaga kinetik ialah 1 per 2 mv kuasa 2. Maka oleh sebab tenaga kinetik ini ditukarkan menjadi tenaga haba, maka kita boleh tuliskan dia sama dengan Q. Ataupun dalam kes di mana satu pemanas elektrik dipanaskan, kita boleh katakan tenaga elektrik ditukarkan menjadi tenaga haba. Dan formula untuk tenaga elektrik ialah kuasa ala elektrik itu darabkan dengan jumlah masa yang digunakan. Jadi, kita boleh tuliskan formula yang baru iaitu PT sama dengan Q. Kita boleh hubung kaitkan ni. Dalam soalan SPM, satu lagi kesilapan umum yang selalu kita jumpa ialah ada ramai pelajar akan mempunyai konsep yang salah iaitu mereka ingat satu darjah Celsius ni nilai dia adalah sama dengan satu Kelvin. Walaupun dua-dua unit ni adalah unit yang digunakan untuk mengira ataupun mengukur suhu tetapi konsep dia bukan macam ni. Sebenarnya, Perubahan suhu sebanyak 1 darjah Celsius itu adalah sama dengan perubahan suhu sebanyak 1 Kelvin ataupun kita boleh tuliskan dia sebagai perubahan 1 darjah Celsius sama dengan perubahan 1 Kelvin. Ini baru betul. Kalau kita gunakan garis nombor untuk mewakilkan keadaan ni katakan ini adalah skala celsius dan katakan ini adalah skala kelvin sebenarnya 1 darjah celsius adalah sama dengan 274 kelvin dan 2 darjah celsius adalah sama dengan 275 Kelvin 0 darjah Celsius adalah sama dengan 273 Kelvin perubahan satu darjah Celsius ni adalah sama dengan perubahan satu Kelvin dan perubahan di sini perubahan bagi 1 darjah Celsius adalah sama dengan perubahan 1 Kelvin